menambah ilmu, mengatur strategi, mencatur nasib dalam Tuah 13 bersama hos Huda Ali. Apa khabar semua? Kita bertemu sekali lagi dalam Tuah 13, sebuah rancangan permainan kuis yang menguji minda para peserta kita dan sekaligus memberi mereka peluang untuk memenangi wang tunai sehingga $13,000. Okeylah, seperti biasa, saya memang sentiasa dah bersedia bila saya masuk pentas dan para peserta kita juga saya lihat sudah bersedia. Jadi apa kata, mari kita jemput mereka tampil ke hadapan. Silakan. Okey, sila perkenalkan diri anda. Hai semua, nama saya Nur Aisyah. Saya merupakan kakak sulung kepada dua adik saya dan kami selalu melakukan aktiviti beriadah bersama. Hai semua, saya Nur Aini. Saya anak keempat dalam family ini. Okey, saya suka makan dan melancong dan kami menyertai pertandingan ini kerana kita nak uji minda kita semua yang dah lama berkarat sebenarnya. Hai, nama saya Nolia. Saya anak ketiga di antara kami 5 beradik. Kami memang rapat, kita suka melakukan aktiviti bersama-sama. Tapi memandangkan sekarang ni kan, keadaan sekarang ni yang kita tak dapat nak berkumpul. Jadi kita ambil peluang ni menyertai Tuah 13 untuk meluangkan masa bersama sambil berhibur dan menimba ilmu pengetahuan. Jadi saya rasa akak lah yang menjadi kapten pada hari ini. Ya, semestinya yang sulung. Semestinya yang sulung. Bukan tolak balak Bukan. Jadi persediaan anda macam mana? Kita ada buat WhatsApp group. Jadi kita kongsi maklumat apa yang kita dapat lah. Kalau dah bersedia, mari kita lihat topik-topik yang dipertandingkan untuk hari ini. Antara 8 topik ni, anda diberi peluang untuk singkirkan 2 topik yang anda tak sempat belajar. Tapi sebelum itu, mari kita lihat cara-caranya. Pemilihan topik. Setiap pasukan diwakili 3 anggota dan diketuai seorang kapten. Seorang anggota pasukan akan memanah 2 nombor yang terkait dengan 2 topik yang tidak diingini untuk menyingkirkannya. Namun, jika anak panah terkena pada topik yang pasukan mahukan, topik itu pula akan disingkirkan. Jika anak panah terkena pada bintang, pasukan boleh singkirkan mana-mana topik yang tidak diingini. 2 topik tu yang mana satu? Kita dah sepakat nak singkirkan tokoh dan personaliti dan juga detik sejarah. Okey, kalau anda dah bersedia, ambil posisi. Anda ingat nombor yang anda harus memanah nombor berapa? Nombor 3 dan 6. Ya, silakan. Oh, nampaknya angin tertiup naik atas ke nombor 2 pula ya. Alah. Topik seterusnya nombor 6. Yes! Sangat tepat. Tahniah. Dan inilah 6 topik yang dipertandingkan pada malam ini untuk kumpulan anda. Itu dia. Singapuraku, tokoh dan personaliti, warisan Nusantara, sihat segar, persada, hiburan dan juga jelajah dunia. Happy? Boleh. Kita cuba je. Jangan risau. Mana tahu tokoh dan personaliti, nanti personaliti pilihan anda memang expert dalam topik tu. Dan seperti biasa, anda diberi peluang untuk pilih seorang selebriti simpanan Tuah 13. Okey, kalau ada bersedia, mari kita tampilkan ke hadapan selebriti Tuah 13. Dipersilakan kawan-kawanku. Tiap-tiap minggu saya memang suka tengok mereka ni. Tengok gelagat mereka. Hari ini mereka semua berhitam putih. Dipersilakan Norman, Abang Pantun. Silakan. Ya, saya cubalah ya. Okey. Hos cantik si Huda Ali. Sama cantik Fatin dan Izyan. Pilihlah saya kalau sudi. Pasti menang wang lumayan. Wah, nampak tu. Norman, adil dan saksama orangnya. Ya? Angkat. Ya. Izan, silakan. Ya, saya, okey. Walaupun kita semua nampak macam pelintas jalan gitu kan, zebra crossing, tapi saya seorang yang akan memegang tangan anda dan kita jalan ke $13,000. Wow, nampak tu. Apa tadi Izan? Pelintas jalan?
pelintas jalan. Pandai. Wow. Oh, nampak tu kebijaksanaan anda sangat terserlah. Okey, Hairul, silakan Hairul. Ya, saya ni janganlah pandang pada baju yang berbelang-belang ni, Jess. Sebab saya ni banyak ilmu yang tak terbilang dengan apa-apa bidang semua saya tahu. Jadi pilihlah saya. Si kuda belang ya. Pelawak tu pun belang-belang juga. Belang-belang juga. Biasa. Zebra. Saya nak rap sikit Oh, okey. Rap boleh Okey. Hello semua. Nama saya Fatin Amira. Saya hari ni macam zebra. Pilihlah saya kakak-adik. Jadi kita Tua 13 menang bersama. Bolehlah. Aduh. Bolehlah. Boleh, Usaha tu ada. Ada. Effort tu Usaha ada. tanda kejayaan ya. Betul. Ya, jadi kita serahkanlah pada adik-beradik kita untuk memilih siapakah pilihan hati anda. Yang rapper tu yang memikat hati lah sebenarnya. Fatin Amira pilihan anda. Dipersilakan Fatin. Memang berbaloi lah anda berrap tadi tu. Zebra tadi. Zebra pandai rapping macam mana? Okey. Dah biasa. Kadang-kadang bila lepas rap kat bawah tu bila dah naik dia menyesal. Betul. Tapi tak ada penyesalan di situ ya. Tak ada. So saya confident. Itulah tanda kejayaan tim kita pada hari ini. Okey. Wow, nampak. Saya memang suka. Fatin Amira, keyakinan anda memang tip-top. Jadi memang tepatlah pilihan anda pada hari ini ya. Jadi anda bersedia anda berempat? Sudah. Kami akan saksikan kebolehan mereka selepas ini dalam Tua 13. Inilah dia Tuah 13 dan inilah pusingan yang pertama. Peserta kita sudah pun memilih selebriti pilihan mereka, topik-topik juga sudah ditetapkan. Jadi dah bersedia anda berempat? Dah? Betul? Ready? Ya, mari kita lihat dahulu cara-cara permainan di dalam pusingan yang pertama. Pusingan pertama. Peserta harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, setiap anggota akan menjawab secara individu. Jawapannya tidak akan dapat dilihat oleh anggota yang lain. 1 bintang akan diberikan untuk setiap jawapan yang betul. Setelah menguncikan jawapan, kapten pasukan akan memilih anggota yang berpotensi memberikan jawapan yang betul. Jika anggota yang dipilih dapat jawapan yang betul, pasukan akan mendapat 1 bintang tambahan. Pasukan berpotensi mendapatkan 30 bintang dalam pusingan ini. Mereka layak untuk memenangi $1,500 sebaik sahaja 10 bintang dapat dikumpulkan. Atau $2,000 bagi 13 atau lebih bintang yang dikumpulkan. Pasukan diberikan 15 saat untuk pilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Kalau dah bersedia, berikan tepukan semangat untuk anda semua. Okey, mari kita mulakan pusingan yang pertama dengan soalan pertama dalam topik Singapuraku. Pada bulan apakah hari menanam pokok diadakan di Singapura? A. Ogos, B. Disember, C. Julai, D. November, E. September, F. Oktober. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa telah menjawab dengan betul? Saya pilih adik saya Aini. Dia lebih tahu about Singapuraku. Mungkin dia tahu hari menanam pokok tu bila. Saya sebenarnya tak berapa pasti jawapan dia. Saya pilih E sebab mungkin ialah Ogos tu hari lahir Singapura. Hari Okey. kebangsaan Singapura. Ya, jadi mungkin selepas itulah dia sambut hari menanam pokok pula.
Kalau Fatin pula macam mana Fatin? Ibu bapa saya ni memang minat cocok tanam. Jadi saya tahu dia macam pertengahan tahun, macam makin saya kalau tak silap saya, makin pertengahan tahun makin rajin mereka cocok tanam. Saya tak tahulah ada sama-sama hari menanam pokok ataupun ada tiba-tiba rajin ke. Okey, mungkin anda betul. Kalau selebriti bagaimana? Ada yang suka menanam pokok di sini? Saya rasa saya pilih mungkin Julai sama dengan Fatin lah. Sebab saya macam percaya dengan apa dia cakap tu. Dan Semua orang memang selalu percaya dengan apa yang Fatin cakap. Baiklah, kalau kita nak tahu jawapan yang benar, mari kita lihat jawapannya. Itu dia, jawapannya adalah D. Dan tiada siapa yang mendapat jawapan yang betul. Ini bermakna tiada bintang yang dikumpulkan untuk soalan yang pertama. Dan kempen ini bermula sejak tahun 1971. Tidak mengapa, jangan putus asa. Mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik tokoh dan personality. Silakan. Pemenang hadiah Nobel bagi keamanan yang termuda setakat ini ialah Malala Yousafzai. Pada usia berapakah beliau menerimanya? A. 16, B. 17, C. 18, D. 19, E. 20, F. 21. 15 saat anda bermula dari sekarang. Masa sudah pun tamat. Kapten. Saya rasa Fatin. Fatin, kenapa pilih B, Fatin? Saya rasa macam hadiah Nobel ni bukan sembarang orang yang boleh dapatkan. Jadi Malala Yousafzai memang nama yang familiar, tapi saya terus terang saya tak tahu umur betul. Ikut firasat saya macam 17 tahun lah, sebab mungkin dia tu high IQ kan. 17 tahun mungkin good enough lah. Kapten, anda yakin dengan jawapan Fatin? Saya rasa saya percaya pada Fatin. Tapi Kapten jawab A. Kenapa Kapten jawab 16? Itu saya antara 16 dengan 17 juga tadi. Nak tahu? Nak. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu jawapan yang betul, Fatin. Hanya Fatin yang dapat. Maknanya betul lah Kapten pilih Fatin. Tahniah. Ini bermakna anda telah mengumpulkan 2 bintang untuk kumpulan anda. Nampak? Kapten macam ada harapan. Walaupun topik ni kita tak nak, tapi Fatin boleh. Okey, mari kita lihat soalan yang ketiga dalam topik warisan Nusantara. Dalam adat persandingan Melayu tradisional, jambangan bunga yang digubah dan diisi dengan telur dan diletakkan di atas pelamin dipanggil apa? A. Bunga rampai, B. Tepak sirih, C. Sirih junjung, D. Bunga manggar, E. Sirih dara, F. Bunga pahat. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten. Saya pilih Norlia. Norlia. Kenapa pilih Norlia? Saya rasa dia patut tahu pasal dia pun dah bersanding kan. Kalau Kapten nak tahu sebenarnya, keempat-empat semuanya jawab sama. F. Norlia. Kenapa anda yakin dengan bunga paha? Pasal yang lain-lain tu saya tahu apa bendanya lah. So yang paling menyerlah jawapannya adalah bunga paha. Bila anda bersanding, ada tak bunga paha di atas pelamin tu? Saya letak telur asin lagi. Okeylah, selebriti confident dengan jawapan mereka? Confident. Nak tahu jawapan yang betul? Mari kita lihat. Tu jawapan yang betul. Tahniah.
Ini bermakna anda telah mengumpulkan 5 bintang untuk soalan yang ketiga. Tahniah. Okey, not bad, not bad. Teruskan ya. Mari kita lihat soalan yang keempat dalam topik sihat segar. Vitamin apakah yang dapat membantu meningkatkan penyerapan zat besi di dalam badan? A, B, C, D, E, F, K. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa sudah pun tamat. Kapten, siapa yang anda rasa telah memilih jawapan yang betul? Okey, saya pilih Aini. Aini, adakah anda yakin dengan jawapan anda? Tadi ada juga terfikir E atau K. Tapi itulah rasa-rasa kemungkinannya B jawapan dia. Betul tukar kepada B. Saya nak tanya Missy. Bekas Missy? Ya. Ya. Tak ada. Nak saja nak ingatkan semua orang. Ya. Saya dulu misi dah 10 tahun yang lepas. Kalau saya sebenarnya saya pun rasa D. Sebab saya sendiri mengambil vitamin D untuk bantu dengan ni lah penyerapan zat besi ni. Jadi saya rasa D lah. Mari kita lihat jawapan yang betul ya. Itu dia, jawapan yang betul adalah C. Kata kunci di sini kalau kita lihat adalah meningkatkan penyerapan zat besi itu ke dalam badan. Tiada bintang yang dikumpulkan untuk soalan yang ini. Mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik persada hiburan. Siapakah antara pelakon berketurunan Afrika Amerika berikut yang tidak pernah memenangi Piala Oscar? A. Denzel Washington. B. Jennifer Hudson. C. Viola Davis. D. Chadwick Boseman. E. Octavia Spencer. F. Mahershala Ali. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat. Kapten. Saya rasa Fatin. Fatin, kenapa anda jawab D? Saya sebenarnya keliru dengan Jennifer Hudson dengan Chadwick Boseman. Tapi Jennifer Hudson saya rasa macam pernah menang. Jadi Chadwick Boseman dia pelakon yang recently macam baru popular. Jadi mungkin dia belum berkesempatan untuk menang lah. Kita tanya selebriti kita pula. Hairul, Ya. dahulu. Silakan. Saya macam antara Chadwick Boseman, tapi saya tak tahu whether dia pernah menang Oscar ke tidak sebab saya tak tahu lain filem selain daripada filem Marvel yang dia berlakon lah. Mari kita lihat siapa yang betul. Itu dia. Tua jawapannya. Maknanya anda telah mengumpulkan 4 bintang untuk soalan yang kelima ini. Tahniah. Ya. Untuk pengetahuan anda semua, Chadwick Boseman adalah pelakon utama filem The Black Panther dan beliau telah pun meninggal dunia dan semasa hayatnya beliau belum lagi memenangi Piala Oscar. Okey, mari kita lihat jumlah bintang yang telah dikumpulkan setakat ini. 11 bintang dan ini bermaksud anda telah mengumpulkan $1,500. 2 lagi bintang untuk mendapatkan $2,000. Ingat target. 13 bintang atau lebih anda akan mendapat $2,000. Baiklah, mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Silakan. Gereja Sistine ialah salah satu tarikan utama di Vatican City. Siapakah artis yang telah mengecat siling mercu tanda Eropah yang terkenal ini? A. Claude Monet. B. Leonardo da Vinci. C. Vincent van Gogh.
D. Raphael. E. Michelangelo. F. Pablo Picasso. 15 saat anda bermula dari sekarang. Baiklah, masa anda sudah pun tamat, Kapten. Saya pilih Fatin lagi. Saya pernah pergi ke Vatican City dan saya pernah visit church ni, Sistine Church. Dia besar sangat-sangat dan betul. Cuma saya macam terlupa. Saya nampak painting dia dekat atas tu, dekat ceiling, dekat bumbung, dekat segala-galanya lah. It's part of the attraction. Jadi saya confused antara Michelangelo ataupun Leonardo da Vinci. Kalau Kapten pula, kenapa Kapten pilih A, Kapten? Sebenarnya saya pun tak pasti siapa yang mengecat ni, mercu tanda. Mengikut firasat saya je lah. Oh, mengikut firasat. Kalau selebriti? Kesemua ni memang nama pernah dengar lah. Cuma siapa yang mengecat siling mercu tanda Eropah tu yang saya tak pasti. Tapi saya suka dengan keyakinan Fatin lah. Jadi saya rasa saya pergi dengan B juga. Kalau saya pilih B atau E sebab C, Vincent Van Gogh dia ada macam style dia tersendiri kalau untuk buat lukisan sebagainya. Tapi B dengan E tu lebih kepada lukisan lama tau. Dia macam style lama sangat, zaman-zaman lama lah. Tapi yang lain semua saya tak rasa lah. Mari kita lihat sebenarnya siapa yang dapat jawapan yang betul. Sebenarnya Hairul yang dapat jawapan yang betul. Nampaknya tiada bintang yang dikumpulkan untuk soalan yang terakhir ini. Mari kita lihat, itu dia anda telah mengumpulkan 11 bintang. Tidak mengapa, untuk pusingan yang pertama ini anda telah mengumpulkan jumlah wang sebanyak $1,500. Tahniah. Adalah juga kan. Dan jangan risau, bintang-bintang yang telah anda kumpulkan tadi akan membantu anda di pusingan yang kedua nanti. Okey? Rehat, minum air dulu, selebriti. Boleh recharge dulu ya. Kita akan kembali selepas ini dalam Tuah 13. Tuah 13. Inilah dia pusingan kedua dalam Tuah 13. Dan awal rancangan tadi, para peserta kita telah mengumpulkan wang tunai sebanyak $1,500 dalam pusingan yang pertama. Tahniah. Dah masa kecing. Dah lega sikit? Dah bersedia untuk pusingan yang kedua? Sudah. Dah dapat tenung Fatin Amira kan? Antara adik-beradik pun dah dapat lihat. Dah boleh diskusi-diskusi nanti Kalau dah bersedia, mari kita lihat cara-cara permainan untuk pusingan yang kedua. Pusingan kedua. Pasukan harus menjawab 6 soalan. Setiap soalan ada 6 pilihan jawapan. Dalam pusingan ini, mereka akan menjawab secara berpasukan. Jumlah bintang yang dikumpulkan untuk setiap topik dalam pusingan pertama akan digunakan untuk singkirkan pilihan jawapan yang salah dalam topik yang sama untuk pusingan ini. Untuk setiap jawapan yang betul, pasukan akan menerima $500. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang dan pilih jawapan bagi setiap soalan. Semoga berjaya. Kalau dah bersedia, mari kita mulakan pusingan yang kedua dengan soalan pertama dalam topik Singapura. Institusi pendidikan manakah yang paling baru ditubuhkan? A. Sekolah Seni Singapura. B. Sekolah Sukan Singapura. C. Universiti Teknologi dan Reka Bentuk Singapura. D. Politeknik Republik. E. Maktab Rendah Eunoia. F. Institut Pendidikan Teknikal College Central. Baiklah, anda tiada bintang, maknanya kita tidak akan singkirkan jawapan yang salah. 1 minit anda untuk berbincang dan terus berikan jawapan bermula dari sekarang. Politeknik Republik dah lama. Dah, saya Dah rasa lama, kan? either SUTD atau Eunoia ni Maktab JC. rendah tu. Eunoia saya rasa paling baru lah. Saya rasa lah. Saya rasa Eunoia pun tak pernah dengar. Pasal tak pernah dengar. Tak pernah dengar. Tapi benda dia ada tak? Ada kan? Ada. Tak sebab SUTD bila saya 21 tahun dah ada. Kami milih E, Maktab Rendah Eunoia.
Anda pernah dengar tak EJC itu? Tak pernah dengar, tak pernah nampak. Tapi anda yakin yang EJC itu wujud? Pasal Macam mana, Fatin? rasa-rasanya kan, jawapan yang lain semua macam dah lama dibina. Jadi mungkinlah. Macam SOTA dah lama. SOTA saya rasa bila saya 16-17 tahun dah ada. SUTD saya 21 tahun SUTD dah ada. SSS memanglah daripada saya primary school. IP pun sama, ITE pun sama. Jadi Eunoia je ni. Saya tak pernah dengar. Kalau selebriti kita pula? Tak, saya pernah sebab bila baru-baru ni macam nak senaraikan Mata Berenang ada kat Singapura ni, Eunoia tu nama dia agak lain daripada lain kan. Jadi saya pernah dengar dan saya tak salah Mata Berenang ni baru lagi di Bishan tak salah saya. Kalau kita nak tahu sama ada jawapan anda betul atau tidak, mari kita lihat. Tu jawapan yang betul. Tahniah dan Hairul juga betul. Ianya terletak di Bishan. Dan ditubuhkan pada tahun 2017. Waktu tu kita semua dah habis sekolah. Okey, ini bermakna anda telah mengumpulkan $500 untuk soalan yang pertama. Tahniah. Mari kita lihat soalan yang kedua dalam topik tokoh dan personality. Serena Williams merupakan salah seorang pemain tenis wanita terhebat di dunia. Apakah nama kejuaraan Grand Slam yang beliau menangi buat pertama kali pada tahun 1999? A. Kejuaraan Australia. B. Kejuaraan Roland Garros. C. Kejuaraan Terbuka US. D. Kejuaraan Wimbledon. E. Kejuaraan Asia. F. Kejuaraan Eropah. Baiklah, anda mempunyai 2 bintang. Kita akan singkirkan 2 jawapan yang salah. Itu dia. Dan 1 minit anda bermula dari sekarang. Pernah dengar tak? Dia datang daripada Australia kan? Tak pernah dengar. Saya hari tu baru je baca kat surat khabar pasal dia. Tapi tak semestinya dia dapat Iyalah, kejuaraan betul. Australia. Saya rasa macam Wimbledon atau mungkin Australia juga tak. saya pun rasa macam pasal 1999. Anda ada 30 saat lagi. Jadi mungkin dia buat untuk negara dia sendiri. Okey, kita buat keputusan untuk pilih A, kejuaraan Australia. Okey. Fatin, tadi anda kata beliau dari mana? Australia. Baru hari tu saya buka berita harian, ada Serena Williams punya artikel. Dia macam, Australian tennis player. Saya macam, okey. Jadi, okeylah kalau Grand Slam ni mungkin tahun 1999, dia buat untuk negara dia sendiri. Para selebriti pula macam mana? Saya kadang-kadang dah ada pilihan jawapan. Tapi Fatin suka macam menginginkan. Suka pengaruh kita, ya. Dia lain daripada yang lain lah, Fatin. Ya. Saya rasa mungkin dia menang Wimbledon tu bila later on nak lepas tahun 99. Jadi kalau saya akan pilih C. Saya sebenarnya tak terfikir pun kejuaraan Australia. Dia di antara US Open ataupun Wimbledon. Baiklah, mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul adalah C. Beliau sebenarnya warga negara US. Amerika, ya. Nampaknya tiada wang yang dikumpulkan dalam topik tokoh dan personality. Tidak mengapa. Soalan yang ketiga ni ada 5 bintang. Memang dah confirm lah. Kecil, $500. Tapi kita akan lihat soalannya. Silakan. Haji Ambo Suluh ialah seorang pemimpin masyarakat Melayu, ahli perniagaan, dermawan dan salah seorang pengasas akhbar Utusan Melayu. Beliau berketurunan apa? A. Jawa. B. Batak. C. Bugis. D. Bawian. E. Aceh. F. Banjar. Baiklah, kalau anda tidak mempunyai 5 bintang tu, apakah jawapan anda? Bugis, tak? Bawayan atau Bugis. Jawa? Jawa. Pasal ahli perniagaan Ahli perniagaan selalu Bukan Jawa kan? Bawayan tak? Okeylah, mari kita lihat jawapannya. Itu dia, jawapannya adalah C. Nasib baik ada 5 bintang tu. Anda telah mengumpulkan $500. Tahniah.
Mari kita lihat soalan seterusnya dalam topik sihat segar. Tungau Demodex hidup dengan memakan sel-sel mati pada kulit dan folikel bulu manusia. Di bahagian manakah kutu halus ini kerap ditemui? A. Muka, B. Kepala, C. Tapak kaki, D. Dada, E. Pelipat tangan, F. Leher. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Kalau dia macam makan kulit, mungkin kepala. kepala, dia cakap folikel bulu manusia. Rasanya kutu rasanya lah. Saya selalu dekat rambut yang ada kutu-kutu ni. Either rambut atau tapak kaki lah kan. Ini dia kerap punya tempat kan. Yang ada. So kalau kat tempat lain mungkin kita boleh halau. Kita cuba B, kepala. Adakah bila anda dengar kutu je, anda pilih B? Pasal dia kepala kan lebat kan. Jadi tempat-tempat gini suka kutu-kutu halus ni menginggap kat situ. Mungkin anda ada betulnya. Mungkin. Fatin pernah terbaca di mana-mana? Tak pernah, tapi kutu selalu hinggap dekat rambut. Jadi Pernah mengalami? Tak? oh tidak, saya selalu pergi salon. Tidak. Okey. Jika anda ingin tahu jawapan anda itu betul ataupun salah, mari kita lihat. Itu dia, jawapan yang betul adalah A. Dan untuk pengetahuan anda, Demodex ni khususnya terdapat pada bulu mata ada tu. Kan ada folikel di situ. Malangnya tiada wang yang dikumpulkan. Untuk soalan yang keempat, tidak mengapa. Mana tahu tengok patternnya di situ. 500, kosong, 500, kosong. Lepas ni mesti 500 lah ya. Lepas tu yang bawah pun mesti 500 juga. Okey, kita cuba. Boleh? Boleh. Mari kita lihat soalan yang kelima dalam topik persada hiburan. Pengubah lagu tempatan Zubir Abdullah telah mencipta lagu Zapin pada tahun 1999 yang dianggap sebagai lagu Zapin ikon di kalangan para penari Melayu tradisional. Berikan judul lagu ini. A. Zapin Usik Mengusik, B. Zapin Yaladan, C. Zapin Pusaka, D. Zapin Suri, E. Zapin Bernasib, F. Zapin Teluk Belanga. Baiklah, anda mempunyai 4 bintang. Kita akan singkirkan 4 jawapan yang salah. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Zapin Pusaka. Yang lagu ni yang Zapin Teluk Belanga. Kan lagu tu kan. Tapi Pusaka tak pernah dengar. Memandangkan Fatin begitu yakin sekali Kunci, ada 5 saat lagi. Zapin Teluk Belanga. Sebelum saya tanya anda berempat, kita tanya yang mahir yang sentiasa berzapin. Anda rasa Fatin tu betul ke salah? Ini kalau salah, saya tak tahu apa nak cakap sebab ni memang lagu ikon Zapin Singapura lah. Dah jadi satu lagu ikon, lagu Zapin Teluk Belanga ni Zubir Abdullah. Kalau Zapin Pusaka tu ada banyak versi. Antaranya Noniza Idris pernah ada buat versinya. Tapi Zapin Teluk Belanga lah. Dan lagi satu soalan saya nak tanya awak. Tadi yang Fatin berzapin tu betul ke tidak? Lenggok dia tu betul ke tidak dia berzapin macam tu? Ke laut. Zapin ke laut nampaknya. Ya? Saya nak dengarlah sikit Zapin Teluk Belanga tu macam mana? Puteri bertudung, bersopan santun, menari Zapin Teluk Belanga. Ya. Oh, kali ni baru kau tahu. Hairul. Mari kita lihat jawapan yang betul. Itu jawapan yang betul. Tahniah. Fatin, sekarang dah tahu berzapin? Ini bermakna anda telah mengumpul $500. Ya. Okey, tengok. Betul kan saya kata 500, kosong, 500, kosong, 500. Tapi yang akhir mesti 500. Ya? Mari kita lihat soalan yang terakhir dalam topik jelajah dunia. Silakan. Gunung Rushmore di Amerika Syarikat terkenal dengan ukiran wajah 4 orang presidennya.
Selain George Washington, Thomas Jefferson dan Abraham Lincoln, siapakah presiden yang keempat? A. James Madison, B. Richard Nixon, C. Theodore Roosevelt, D. John Adams, E. Andrew Johnson, F. John F. Kennedy. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. John F. Kennedy dengan Roosevelt. Theodore Roosevelt. Itulah, itu antara dua juga. Pasal dia macam nampaknya macam dia tak Yang ikut lain umur lah kan. Abraham Lincoln dengan Theodore Roosevelt kan zaman-zaman dulu ada macam statue dia naik kuda semua kan. 10 saat lagi. Kapten, anda harus kuncikan jawapan anda. Okey, kita pilih C. Tadi anda kata anda berbelah bagi antara C dan F. Kenapa akhirnya pilih C? Saya ikut yang majoriti lah, yang ramai pilih C. Saya rasa Theodore Roosevelt tu dia ada patung statue yang dia naik kuda. Jadi mungkin kalau mereka boleh buat statue dia naik kuda, mungkin boleh buat muka dia juga. Kalau selebriti pula bagaimana? Sebab saya tahu C dengan D tu diorang main peranan yang penting dalam negara Amerika Syarikat ni. Saya pun rasa C, Theodore Roosevelt. Mula-mula seperti apa yang mereka katakanlah keliru kalau Theodore Roosevelt ataupun John F. Kennedy. Tapi saya tak rasalah Kennedy. Kalau Hairul setuju? Saya pun setuju dengan mereka. Kapten, jangan ada penyesalan lagi. Mari kita lihat jawapan yang betul. Jawapan yang betul. Tahniah. Dan untuk pengetahuan anda, Theodore Roosevelt ni adalah Presiden Amerika Syarikat yang ke-26. Ini bermakna anda telah mengumpulkan $500. Jumlahnya yang anda telah kumpulkan dalam pusingan yang kedua adalah $2,000. Mari kita lihat jumlah keseluruhan. Itu dia, $3,500. Tahniah. Dia dah macam dah lega. Pusingan yang pertama dah lega. Pusingan yang kedua pun dah lega juga. Anda dah bersedia untuk cuba jawab soalan yang terakhir dan memenangi wang sehingga $13,000? Sudah. Selebriti, berikan mereka semangat sekali lagi. Ya, kita akan berehat seketika, kembali selepas ini dalam pusingan bonus dalam Tua 13. Tua 13. Kita kembali dalam Tua 13 dan inilah dia pusingan terakhir. Di mana para peserta kita berpeluang untuk menjawab soalan yang terakhir iaitu soalan bonus dan memenangi wang tunai sehingga $13,000. Okey. Sebelum kita mulakan pusingan yang terakhir, mari kita lihat dahulu jumlah wang yang telah anda kumpulkan. Silakan. Itu dia $3,500. Tahniah. Dan saya dengar-dengar anda berempat ni ada sorakan. Betul. Boleh? Okey, silakan. 1, 2, 3, 4. Girl Power. Ya, itu dia. Semangat Girl Power. Semoga tuah menyebelahi anda. Dah bersedia? Sudah. Mari kita lihat dahulu cara-cara permainan di pusingan yang terakhir ini. Pusingan ketiga. Pasukan harus menjawab satu soalan bonus. Pasukan diberikan 1 minit untuk berbincang sama ada hendak menjawab tanpa pilihan jawapan atau sebaliknya. Jika memilih untuk menjawab tanpa pilihan jawapan dan jawapan mereka betul, mereka akan memenangi $13,000. Jika pasukan meminta pilihan jawapan, mereka diberikan 1 minit untuk berbincang dan berikan jawapan. Jika jawapan mereka betul, jumlah wang yang dikumpulkan dalam pusingan pertama dan kedua akan digandakan. Pasukan diberikan 1 minit untuk berikan jawapan bonus. Semoga berjaya. Itu dia, kita sudah pun saksikan. Jadi siapa yang akan memanah? Saya. Oh, Nurlia sekali lagi. Sebelum anda memanah, saya ingin ingatkan bahawa nombor-nombor yang terkait pada topik-topik tidak sama ya seperti di awal rancangan tadi. Anda sekumpulan ni agak-agak sasarkan nombor berapa?
Kita cuba pilih nombor 5 sebab kita 5 beradik. Oh, okey. Kalau termasuk Fatin, 6 tau. Tak. Okeylah, kalau anda dah bersedia, sila ambil tempat. Silakan. Wow, anda telah memanah ke arah bintang. Wow, ini bermakna anda boleh pilih sebenarnya nak nombor berapa. Kita pilih nombor 5. Nombor 5? Okey, nombor 5 lah kita berikan kepada anda. Nombor 5. Tapi topik yang mana sebenarnya yang anda inginkan? Yang Singapura ku. Okey. Singapura ku. Memang tuah anda. Kalau nak tahu nombor 5 tu adalah topik Singapuraku. Wah, Tanya. Dapat rasakan Tuah. Dah sampai. Okey, Kapten? Okey. Sila ambil kad nombor 5. Jangan buka dulu. Okey. Kalau dah bersedia, mari sama-sama kita lihat soalannya. Silakan. Terdapat banyak jejak warisan yang disusun oleh Lembaga Warisan Negara untuk orang ramai ikuti semasa masa lapang. Apakah jejak warisan yang terbaharu pada tahun 2021? Baiklah, anda mempunyai 1 minit untuk berbincang dan terus memberikan sama ada anda inginkan pilihan jawapan ataupun ingin menjawab terus. Masa anda bermula dari sekarang. Jejak Heritage Trail macam ada Clementi Trail, macam ada North-South Corridor. Kalau tak yang ni you tahu yang dinosaur dekat airport tu? Apa? Dino Trail apa nama dia? Itu pun baru juga kan, 2021 baru ada. Ada 25 saat untuk memberi keputusan, nak pertolongan ataupun nak jawab terus. Okey, kita ambil pilihan. Inilah dia pilihan jawapannya. A. Jejak warisan Balestier. B. Jejak warisan Jurong. C. Jejak warisan Pasir Ris. D. Jejak warisan Sembawang. E. Jejak warisan Orchard. F. Jejak warisan Hougang. Baiklah, 1 minit anda bermula dari sekarang. Macam antara Sembawang atau macam Sembawang kan. Pasal Sembawang, I tahu mereka baru naikkan Canberra. Jadi macam Canberra tu macam ada new development lah. Jurong Lake Garden pun baru juga. Kan? Antara B atau D? D Ikut 10 saat lagi, Kapten, anda harus kuncikan jawapan anda. Okey, go kakak. Okey. Kita kuncikan D, jejak warisan Sembawang. Ada tak di antara anda yang suka trekking? Jurong Lake Garden saya pernah hiking juga. Tapi saya rasa macam dah lama Jurong Lake Garden tu ada. Sembawang saya tahu mereka baru naikkan Canberra. Jadi macam mungkinlah Sembawang, sebab yang lain tak rasalah dia ada tempat-tempat baru. Balestier mungkin dia macam banyak flat lebih daripada Heritage Trail. Kepada anda bertiga kan sering melakukan aktiviti bersama. Kita jarang berjalan-jalan pergi hiking. Tapi anda bila kuncikan jawapan D itu, sebenarnya anda mengharapkan jawapan daripada Fatin ataupun anda bertiga sendiri yakin? Kita sebenarnya pilihan kita antara Jurong dengan Sembawang. Kita dengar juga lah Fatin kata meyakinkan. Canberra. Jawapan Jadi macam meyakinkan lah. Meyakinkan kan? Sebenarnya apa-apa yang Fatin cakap memang meyakinkan. Kalau selebriti pula bagaimana? Antara yang banyak-banyak saya familiar dengan Sembawang dengan Pasir Ris. Tapi saya rasa mungkin Sembawang lah sebab daerah situ masih kawasan yang agak baru dan ada Canberra seperti Fatin cakap tu, dan Sembawang tu sekarang masih lagi di di development kan, tengah pembangunan kat situ. Mari kita lihat ya jawapan yang betul. Itulah jawapan yang betul. Tahniah. Ini bermakna anda telah memenangi $7,000. Sia-sia selebriti pilihan anda banyak membantu kumpulan anda. Sekali lagi tahniah kepada anda bertiga. Bolehlah belanja adik-beradik yang lain ya. Pada minggu hadapan satu lagi kumpulan akan mencuba peluang untuk mendapatkan wang sehingga $13,000. Jadi bersama dengan kami pada minggu hadapan dalam
Tua 13.